Hai Nana, assalamualaikum everything. Okey, untuk video kali ni aku nak share resepi macam mana cara untuk membuat kek kukus Milo 3 bahan. Yang pasti sedap dan menyelerakan. Okey, jom kita start. Antara bahan-bahannya ialah 2 sudu susu pekat, telur 4 biji dan Milo 2 cawan. Kalau korang ada esen vanila, korang boleh letak terpulang. Kalau tak nak letak pun tak apa. Okey. Dan korang satukan kesemua bahan tersebut ke dalam blender. Tak perlu letak air. Okey, kemudian korang sediakan satu tray atau bekas makanan yang telah disapukan dengan minyak, kalau tak ada margarin macam aku ni. Kemudian tuangkan bahan yang telah dikisar tadi ke dalam tray tersebut. Kita close up sikit, macam ni rupanya. Okey, panaskan pengukus korang sehingga air mendidih dan masukkan tray ke dalam pengukus tersebut. Macam aku pakai periuk. Kemudian masakkan coklat kaedah double boil. Macam aku ni pakai coklat ni cuma optional je. Kalau ada boleh pakai, kalau tak ada tak apa. Kemudian lepas 40 minit siap kita punya kek kukus. Walaupun rupa dia tak meyakinkan, tapi dia punya rasa dia sangat-sangat padu. Kemudian kita tuangkan coklat yang telah dicairkan tadi serta letakkan serbuk Milo ke atasnya. Ini optional eh, macam aku sebab ada bahan tu so aku letak. Okey, kalau tak ada pun tak apa. Yang penting rasa dia tu memang sedap. Okey, dah siap kek kukus Milo kita. Okey, kek kukus Milo kita is done. Selamat mencuba!